Okay, so ini soalan yang keenam. Boleh saya teruskan? HYP4. Boleh, madam. Okay. So, soalan yang keenam ni, kalau kita nampak dekat sini, dia bukan soalan probability. Dia adalah soalan topik 10. Okay, bila topik 10, maksudnya kita tengok soalan tu dia sama ada binomial, Poisson ataupun normal. Okay, soalan yang kedua ni dia dah terang-terang cakap normal approximation. Okay, so soalan yang atas ni, so kita boleh nampak dekat sini, so mungkinlah dia adalah binomial. So kenapa saya kata dia binomial? Sebab saya tak nampak dia ada rate ataupun ada yang menggunakan Poisson ke. So kalau dia bukan normal, dia bukan Poisson, so dia binomial lah. So betul ke tak dia soalan binomial? Kita tengok. Dia kata 15 student are selected at random. So dia dah pilih dekat kita N sama dengan 15. So soalan binomial je ada number of N ni. Independent trials N equal berapa. Poisson tak ada N. Okay, Poisson tak ada N. So bila dia sebut number of student, so kita bermain dengan discrete. So discrete sama ada binomial atau Poisson lah. So ini adalah binomial. So, bila kita tahu dia adalah binomial distribution, mesti tahu N dan mesti tahu probability of success. Tapi nak tahu probability of success tu apa, kita kena tengok soalan ni, apakah X dia? So, kalau kita tengok dekat sini, dia tanya pasal female. So, kita punya X sebenarnya adalah number of, memanglah number of sebab discrete, female student. Okay. So probability of success untuk female, dekat sini cakap 30% of the student in private college are female. So female ni sekarang adalah kita punya highlight kepada soalan ni. Kita punya event kepada soalan ni. Kita punya kata probability of success. So probability of success untuk female adalah 30%. So meaning that probability of success kita 0.3. Nampak macam mudah. Saya boleh je terus tulis dekat awak. Okay, so this is the question. Oh, this is X binomial 15, 0.3. Saya boleh je terus cakap macam tu. Tapi bukan semua orang boleh keluarkan maklumat this is a binomial. With N equals to 15 and probability of success 0.3. Merujuk kepada apa sebenarnya? So that's why I explain detail to you. Macam mana kita dapatkan distribution untuk binomial ni. Okay, itu satulah. So, soalan yang pertama, dia tanya what is the probability that less than 4 are female. So, soalan A, 1, probability X yang female tu less than 4. Less than 4. So, kalau kita nak guna binomial formula boleh. Tapi awak kena buat probability X equals to 0 plus probability X equals to 1 plus probability X equals to 2 plus probability X equals to 3. Sebab kita memang nak less than 4, maksudnya 0, 1, 2, 3 lah. Tapi banyak sangat formula. Bila kita banyak sangat formula, kita tend to do careless mistake masa awak tekan calculator tu. So, saya tak guna formula, saya nak guna table. Sebab 15.0.3 can be found in the binomial table. So, saya pun carilah the binomial table. 15.0.3 ada dekat muka surat 6 tu kat binomial table. So, ini less than. We cannot read it directly from the table. So, dia adalah 1 minus probability X more than or equals to 5 lah. Sorry, 4. 4 sebab dia less. Ini adalah probability X less than or equals to 3. So, dia adalah 1 minus probability X more than or equals to 4. So, more than or equals to 4, kita boleh terus baca daripada table, which is 0.7031. So, 1 minus 0.7031 is equals to 2969. Okay, ada soalan tak so far? Before, ada soalan. Okay, boleh saya teruskan ya? Boleh, madam. Okay.
Okay, itu soalan yang pertama. Soalan yang kedua is a bit tricky. Dia tanya kat kita, find the probability, if the probability. Okay, tulis je maklumat yang dia bagi. If the probability, so pilah, of selecting not more than K. Apa maksud not more than K? Not more, tak lebih daripada K. So, paling banyak pun K. So, maximum adalah K. So, bila maximum adalah K, so X less than or equals to K. Tak lebih daripada 3 orang. So, paling banyak pun 3. So, less than or equals to 3 lah. So, not more than K. Is 0.9963. Determine the value of K. Sekarang kita suruh kita cari 0.9963 ni. Okay. Tapi daripada table kita tak jumpa 0.9963 sebab ini adalah less than. So kita nak tengok dia punya value yang more than. Sebab daripada table kita boleh baca more than. So apa maksud probability X less than or equals to K, dia adalah 1 minus probability of X more than or equals to K plus 1 adalah 0.9963. So kita susun balik ni, probability of X more than or equals to K plus 1. Bawa pergi sana, ini bawa pergi sebelah. So 1 minus 0.9963 is 0.00064. 0.00064. Betul tak? Ya. 0.00123 6 4. So kita tengok daripada table, more than or equals to K plus 1 adalah 0.00064. So kita baca daripada table, N sama dengan 15 dan probability of success adalah 0.3. So ada tak 0.00064? Tak ada. Tapi kita ada value yang hampir dengan dia. Berapa value yang hampir dengan dia? Ada yang nak cuba? 0.00037 dengan 0.10152. Okey. Saya salah kira ke? Okay, saya salah kira. Bukan 0064. 1 tolak 0.9963. Saya tertekan 36 tadi. Patutlah. Okay, 0.0037. Itu pelik juga, kenapa 64 ni tak ada dalam table. Rupanya saya salah kira kat atas ni. Sepatutnya dapatlah. Okey, 0.00037. Ada tak dalam table? Ada. Dia adalah from table. Kita baca. From table, probability X more than or equals to 10 adalah 0.0037. Okey. Kalau ada yang tengok table sama dengan saya ni, dia dekat muka surat berapa? 7. Dekat surat 7. Betul. Very good. So kita baca daripada table, probability X more than or equals to 10 adalah 0.0037. So kita boleh compare siapa sekarang? K plus 1 is equals to 10. So agak-agaknya berapakahnya K sama dengan? K sama dengan 9. Okay, so itu cara untuk kita buat soalan A2 ni. Tulis je balik ini dalam ayat matematik. Probability of selecting not more than K female student is 0.9963. Ini ayat matematik. Untuk ini adalah ini. Ini ayat matematik dia. And then sebab kita nak baca daripada table probability tu, so kita kena tukar dia kepada more than or equals to.
So less than or equals to, bila kita tukar kepada more than or equals to, dia jadi begini, 1 minus x more than or equals to k plus 1. Kenapa k plus 1? Sebab macam tadi lah. Kita nak less than 3. So kita tak boleh tolak more than 3. Kita kena tolak more than or equals to 4. More than 3 lah. More than or equals to 4. Sebab kalau kita tolak more than or equals to 3, yang probability dekat 3 tu pun kita tolak juga. So tak boleh. This is discrete eh. Binomial kan discrete. So it's very important tanda equal dengan tanda equal ni. So k plus 1 dekat sini. And then kita kira 1. Bawa pergi sebelah, ni bawa pergi sebelah. So kira 1 minus 0.96 tu dapat 0.037. Sebab kita boleh baca more than or equals to ni dalam table. So kita kata daripada table, x more than or equals to 10 adalah 0.0037. So kita boleh compare lah k plus 1 ni dengan 10. So k is equals to 9. Okay, itu soalan A. Soalan yang B, dia kata suppose that 3 student will attend dinner organized by the college, use the normal approximation. So asalnya dia adalah binomial because it deals with number of students, number of female students. Macam mana pula dia boleh jadi normal? Kenapa kita boleh jadi normal? Sebab dekat sini n is more than 50. Sebab n yang dia gunakan sekarang adalah 300. So kita boleh guna normal approximation untuk soalan binomial ni. Tapi ingat, dia bermula dengan binomial. So kita kena treat dia sebagai binomial dulu. So the question asks you to use the normal approximation. So bila kita approximate x binomial 300 dengan probability of success untuk female tadi 0.3. So kita jadikan dia normal. Kita approximate dia kepada normal. Kita akan dapat x normal 300 times 0.3. 90. Dengan variance dia 300 times 0.3 times 0.7. 63. So as we said that we have to treat this question as a binomial first. So soalan yang pertama, calculate the probability that between 90 and 110 female student will attend the event. So probability of x between 90 dengan 110. So dia tak included lah 90 dengan 110 tu sebab dia between. Dia bukannya kata from 90 to 110. So kata between. So between tu dalam lingkungan 90 ke 110, tapi 90 dengan 110 tu tak termasuk ya. So kenapa saya kena highlightkan benda tu? Sebab kita mesti bermula dengan binomial. Okay. So kita kena buat continuity correction. So saya suka buat continuity correction dengan nampak daripada number line ni. So sebab this one is open. This one is also open. So ingat kita kata bila dia open, kita buat buka pintu, kita boleh masuk dalam. So continuity correction kita start dekat sini. Dia open pun boleh masuk dalam. Tapi masuk dalam dia dekat luar, dekat sebelah kiri lah sebab ini dalam dia. Masuk dalam eh. Ni kita kat luar boleh masuk dalam. Ni kita kat luar boleh masuk dalam. So this is the continuity correction. 90.5 dengan 109.5. So kita punya continuity correction mesti betul. Sebab itu yang akan menentukan kita punya jawapan standard normal kita dekat bawah. So this one is 90.5 x 110.5. Sorry, 109.5. So sekarang ni bila dia dah jadi normal, kita dah approximate dia jadi normal. Now bila awak nak letak equal ke, nak letak tak equal ke kat sini, dah tak ada masalah dah sebab dia dah jadi normal. Okay, tapi dengan syarat mestilah dah buat continuity correction yang betul. Selalunya kita follow je daripada sebelah. Alright, so 90.5 dengan 109.5, this is correct, the continuity correction. So kita tak boleh kira normal kalau dia tak jadi standard normal. So kita kena jadikan dia dulu standard normal.
So 90.5 minus mean kita 90 over standard deviation square root 63. And another one is 109.5 minus 90 over square root 63. So kira lah. 90.5 minus 90 over square root 63, you will get 0.06. And 109.5 minus 90 over 63 is 2.46. So bila kita lukis bell shape graph kita, since this is Z and it the tengah dia mesti kosong, so 0.06 tu dekat sinilah. Dekat sini adalah 2.46. So ini adalah value yang kita nak kira. So probability yang kita nak cari dekat dalam ni. So probability yang kita nak cari dalam ni adalah yang more than 0.06 minus probability of Z more than 2.46. Ingat, nampak saya tak hafal benda ni. Macam mana daripada ini nak dapatkan formula ni? Tak, saya tak hafal. Saya mesti tengok berdasarkan bell shape graph. Lepas tu baru saya dapatkan dia punya formula. Ada orang dia nak shortcut je semua. Semua dia nak terus dapat. Macam mana dari sini nak terus dapat formula? Tak, awak kena lukis dulu bell shape graph ni supaya awak nampak dekat mana kawasan yang sebenarnya kita nak tu. Alah, padam pula. Okay. So, kiralah daripada table more than 0.06 adalah 0.4761. Jangan ada lagi yang tak reti baca normal punya table ya. Kalau tak reti baca, tolong bagi tahu sekarang. Boleh saya masukkan awak dalam intensive care. So, jawapan dia 0.4691. So, ini jawapan dia untuk kawasan probability ini yang kita nak cari ni. Okay, ingat, dia mesti start dengan continuity correction yang betul. Once awak punya continuity correction salah, so salah lah semua dekat bawah ni ya. Okay, so mesti buat continuity correction yang betul. Okay, so itu untuk soalan B1. Okay, soalan yang kedua is a bit tricky. Find the value of integer M if the probability that at most M female student will attend the event is approximately 0.9983. So dia kata at most M female student, maksudnya saya buat nombor 6B2 kat sini. Probability of X at most M, paling banyak M, so less than or equals to M, is equals to 0.9983. Okay, so kita nak tengok normal punya table. Sebab ini adalah kita dah approximate dia kepada normal distribution. Kita tak ada table normal untuk X. Kita hanya ada table untuk standard normal. So ini kena tukar dulu jadi standard normal. So M minus, kita tengok ya. Ingat ini adalah binomial pada asalnya. Bila kita tukar kepada normal, oh ini binomial. Sebab kita guna approximation, kita kena tukar dia dulu kepada normal. So bila nak tukar kepada normal, saya kata ingat dia ada continuity correction. So saya suka buat line macam ni. This is your M. Kita nak less than M. Dekat belah sana lah kiranya. So bila dia tutup pintu ni, kita kena duduk luar. So continuity correction kita adalah M plus 0.5. So ini adalah continuity correction yang kita perlu buat. X must be less than M plus 0.5 is equals to 0.9983. Okay. So sebab kita nak kena tukar dia pula kepada standard normal, so dia akan jadi probability of Z less than or equals to M plus 0.5 minus dengan 90
over square root 63 equals to 0.9983. Jangan risau, ini hanya reverse proses kepada apa yang kita buat dekat soalan nombor 1 tadi. Ini kita cari probability. Sekarang dia bagi probability, kena cari value of Z kita sekarang. Okay. Sekarang kita lukis kan dalam kelas dulu, apa yang saya buat dekat benda ni, saya namakan dia sebagai let's say alpha lah. Saya namakan dia sebagai alpha. Gamma ke. So, probability of Z less than or equals to gamma tadi adalah 0.9983. Okay. So 0.9983. So macam mana bell shape graph dia? Dia mesti less than gamma. Kenapa gamma dekat sini? Sebab dia lebih daripada 0.5. So 0.9983. Okay. So macam mana saya nak dapatkan kawasan berlorik ni? Kawasan berlorik ni saya boleh dapat dengan cara saya tolak more than gamma. So ni 0.9983. So kawasan putih ni adalah 1 tolak 0.9983, which is 0.0017. So saya tak boleh baca kawasan less than ni dalam table, tapi saya boleh baca kawasan putih ni daripada table. So daripada table kita kata from table, probability of Z more than or equals to gamma adalah 0.0017. So benda yang samalah kita nak kira. Ini less than 0.9983. So kalau more than 0017. Okay. So boleh tak saya cari 0017 ni dalam table normal kita? Boleh. So kita pun ambil lah table normal. 0017, kita cari 0017. Saya nampak dekat 2.93. So kita kata from table, probability of Z more than or equals to 2.93 adalah 0.0017. So saya boleh compare siapa dengan siapa sekarang. Maksudnya gamma kita adalah 2.93. Dan siapa gamma kita tadi? Ini. Ini gamma kita tadi. M plus 0.5 minus 90 over square root 63. So sekarang kita nak value of M kita. So kira je lah guna kalkulator awak. 2.93 times square root 63. Plus 90 minus 0.5. 112.7. So M is equals to 112.7. Tapi sebab M ni pada asalnya adalah binomial. Ni binomial. So binomial mana boleh perpuluhan macam orang kan kita kata. Mana boleh kita kata orang tu 1.2 orang. 1.2, 2.7 orang. Tak boleh. So M kita kena tukar dia jadi integer. So M adalah, kita boleh bundarkan dia jadi 113. So ada skema yang dia terima 112. So bila dia terima 112 sebab nama dia pun approximate. So approximate dia boleh jadi overestimate ataupun underestimate. So bila kita ambil bundaran yang besar ni, maksudnya kita overestimate dia lah. Lagipun dia dah hampir dengan 113 macam tu. So nama pun approximation. Dan yes, kalau awak masukkan 113 dekat dalam formula asal ni, awak tak akan dapat 2.93. Tapi sebab itulah nama dia, dia approximation. Tapi kita tak boleh ambil 112.7 sebagai answer. Sebab jawapan M ni mesti dalam bentuk binomial. Okay. Kalau awak akan jumpa juga soalan ni dekat dalam MacBus yang keempat yang saya akan hantar hari ni. Sebenarnya dah ada dah dalam Google Site tu. Boleh try buat soalan MacBus yang keempat tu. Sorry, bukan hari ni. Topik 10.
Sama sebiji soalan macam ni. Sebab soalan takkan lari. Memang pattern dia macam ni. Nampak awak tengok pattern dia? Dia tanya probability. Lepas tu dia bagi probability, dia tanya Z pula. So yang membezakan dia adalah cara kira sahaja. Tapi flow dia tu still sama. So kalau awak faham, bolehlah buat. Dan mesti hati-hati sebab bila soalan approximation, dia berasal daripada binomial. And then baru kita tukar kepada normal. Dan daripada normal baru dia pergi kepada standard normal Z ni. Ramai orang selalu salah daripada binomial pergi ke normal sebab dia lupa nak buat continuity correction. Selalunya dia buat continuity correction betul masa nak cari probability. Tapi masa soalan yang reverse ni, dia lupa nak buat continuity correction ni. Yang ni. So, sekali awak buat soalan ni, memang awak tergagap-gagap. Memang awak macam lost, blur, tak tahu nak buat apa. Tapi awak jumpa lagi soalan macam ni lepas ni, awak dah tahu flow dia nak buat macam mana. So, it's very important for you to do exercises. Jangan buat satu exercise mat, nampak susah awak terus give up. Bukan masanya untuk give up sekarang, saya kata. Minggu ni adalah masa untuk awak push yourself. So, question 7. The random variable X follows the binomial distribution with parameters N and P. Given EX equals to 5, so EX tu adalah dia punya mean lah. And probability of X equals to 4. Probability of X equals to 4 is 1.75 times probability of X equals to 3. Find the value of N and P. So sebab dia bagi dekat kita dua unknown, that's why dia bagi dekat kita dua information juga. Sebab daripada sini kita akan dapat dua equation. Dua unknown mesti kena ada dua equation. So probability of X equals to 4, saya tulis balik. Sikit lagi masa dan nak habis dah. Soalan nombor 7 ni. Hopefully question tak ada apa-apa. So question 7. Dua information yang dia bagi adalah pertama, probability of X equals to 4 is equals to 1.75 times probability X equals to 3. So kita boleh dapatkan ni menggunakan binomial formula. So binomial formula mesti ada N dengan P which kita tak tahu. So tulis je lah NC4 P to the power of N minus 4 P to the power of 4 and 1 minus P. Q kan 1 minus P is equals to N minus 4. N minus 4. Equals to 1.75. Okay, dia dah kelam kabut ni sebab dah nak habis masa. Okay, 1.75 times NC3 P to the power of 3 and 1 minus P which is Q to the power of N minus 3. So memang akan ada banyak unknown kat sini. Tak adalah banyak dua lah. Dua N dengan P dekat situ. Yes, awak tak boleh kira ni guna calculator. Tapi we know the formula. So formula dia adalah N factorial over N minus 4 factorial. 4 factorial. P to the power of 4. And 1 minus P to the power of N minus 4. Okay, 1.75. So NC3 ni adalah N factorial bahagi dengan N minus 3 factorial. 3 factorial. So nak tak nak memang awak kena tahu NCR ni maksud dia apa. NCR, ingat eh. Formula NCR, jangan cakap awak tak pernah jumpa. Belambak saya letak dalam lecture note tu adalah N factorial over N minus R factorial R factorial. Alright. So yang ni saya teruskan. 1 minus P N minus 3 P to the power of 3. So sekarang kerja kita adalah nak simplify ni. Nampak macam susah tapi sebenarnya boleh untuk kita simplifikan dia. So bila kita, sebab sini semua darab. So bila kita bawa N factorial dengan bawa ke sini, dia akan jadi bahagi. So N factorial over N factorial. So N minus 3 factorial, 3 factorial dia akan jadi
dekat atas sebab daripada sini jadi bawah. So n minus 3 factorial. Tengok elok-elok ini semua working sahaja. Tiada apa-apa yang berbelit pun dalam ni. Awak cuma susun sahaja balik. Okay, and then we have p to the power of 4. Okay, ni 1 minus p to the power of n minus 4. Okay, over. Yang ni dekat atas, bila ni dia turun bawah lah. P power of 3, 1 minus p to the power of n minus 3. So equals to 1.75. Tinggallah 1.75 seorang-seorang dekat situ sebab semua yang lain ni kita dah buat pergi sebelah. Okay, sekarang masa untuk kita simplify. So bila kita nak simplify, okay, apa yang kita dapat dekat sini adalah 3 factorial p to the power of p minus ni. So kita akan dapat p to the power of 1. Kita selesaikan yang senang dulu. 1 minus p ni n tolak 4. Ni n tolak 3. So ini mod naik atas dia akan jadi n tolak n. Negatif 4 tambah 3. So 1 minus p to the power of negatif 1. So equals to 1.75. So saya nak highlight sikit apa yang akan jadi kepada diorang ni. Okay. 3 factorial n minus 3 factorial adalah samalah juga dengan n minus 3 darab n minus 4 factorial. Jadi, n minus 3 factorial saya tulis kat sebelah ni adalah n minus 3 n minus 3, awak lepas ni kelas face to face ke? N minus 3 darab n minus 4 darab n minus 5 darab n minus 6 darab n minus 7 dan seterusnya. Which mean ini adalah n minus 3. Apa saya suka letak perubahan ni? Darab dengan ini kita panggil dia sebagai n minus 4 factorial. So n minus 3 factorial boleh ditulis sebagai n minus 3 darab n minus 4 factorial. Begitu. So nampak ini yang saya simplify dekat sini. Darabkan dengan 3 factorial. Okay. Dan n minus 4 factorial. Kita stay-kan dia dekat situ. Kita darabkan dengan 4 factorial sama 4 factorial adalah 4 darab 3 darab 2 darab 1. Maksudnya 4 darab 3 darab 2 darab 1 ni adalah 3 factorial. So 4 factorial ni saya tukar dia jadi 4 darab 3 factorial. Supaya ini dengan ini boleh cancel off tadi. Ini dengan ini boleh cancel off. So kita tinggal sebenarnya n minus 3 over 4. Tak ada factorial dah. Okay, senang kerja kita. Darab P, darab 1 minus P to the power of negative 1 is equals to 1.75. So, ini adalah satu okay, ini adalah satu equation. Which mean dia bagi dekat kita mean tadi. Berapa dia bagi dekat kita mean tadi dalam soalan? Dia kata NP is equals to 5. So dia bagi EX is equals to 5. Maksudnya NP adalah 5 lah. So dekat sini kita ada NP. Macam mana saya nak dapatkan NP? Dia adalah NP. Ini saya expand saja. Minus 3P times 1 minus p to the power of negative 1 over 4 is equals to 1.75. So np adalah 5. So ni 5 tolak 3p. Okay, nampak tak kita ada satu equation dengan satu sahaja unknown kita sekarang, which is 5. Which is p. So kita bolehlah cari nilai p. Okay, tukar the story short. Saya dapatlah p sama dengan 1 per 2. So bila dapat p sama dengan 1 per 2, n kita adalah 10 lah. N sama dengan 10. So awak try susah this one. Tengok dapat tak P sama dengan 1 per 2 macam yang saya buat ni. Okay, soalan nombor
Tujuh ni kalau ada masalah boleh bagi tahu, saya boleh je bagi terus skema dia yang cantik-cantik dekat awak, tapi saya nak explain bahagian macam mana n minus 3 factorial boleh jadi n minus 3 this one. Macam mana n minus 3 factorial boleh jadi n minus 3 darab n minus 4 factorial, dan macam mana 4 factorial boleh jadi 4 darab 3 factorial. Ini yang penting sebenarnya dekat dalam soalan nombor 7 ni. Tapi ini dikategorikan sebagai soalan yang agak susah lah sebab tidak semua orang boleh workout this one. Tapi once awak dah tahu yang ni, kalau keluar exam soalan macam ni, maksudnya awak dah tahu macam mana nak gunakan formula factorial ni. So itu sahaja untuk revision set yang ketiga. Saya sangat berharap semua orang boleh buat satu set yang lengkap, especially set tiga ni sebab kita dah bincang semua soalan. Dan kalau first time awak buat, awak start, awak boleh refer pada video saya untuk mana-mana soalan, ataupun boleh telegram saya terus sebab mungkin explanation saya tu pun awak tak faham juga. So boleh je PM saya terus, tapi saya nak at least awak try buat satu sekali buat revision set yang ketiga ni buat sendiri. Okay, and then the next time awak buat set yang ketiga, kali yang kedua tu awak dah tak perlu refer pada video ataupun dah tak perlu tanya saya sebab awak dah faham konsep-konsep dia. So kalau awak buat kali kedua tu dah confident, maksudnya awak dah boleh kata apa, jawablah soalan, dah fahamlah soalan tu tanya apa dan nak apa dan macam mana nak start. Kalau soalan exam tanya macam tu. Satu, jangan hafal. Jangan hafal solution. Dan yang ketiga, pesanan saya lagi sekali, jangan pilih soalan. Buatlah satu set tu banyak kali pun tak apa, asalkan awak faham soalan dia dan faham semua soalan. Jangan fahamkan topik-topik yang awak nak je, jangan macam tu. So do your revision wisely, use your time wisely dan jangan give up. Kalau ada soalan yang awak tak dapat, tak dapat ataupun rasa susah sangat, tolong PM saya, tanya sahaja ya. Okay. So itu satu, kita jumpa esok dekat dalam DK, saya nak bincang revision set yang kedua pula. Itu sahaja daripada saya, thank you H5P4, I'll see you tomorrow. Hopefully we can meet face to face, and that's all from me, thank you everyone, have a good day and assalamualaikum.